Ahli Parlimen Pontian Datuk Seri Ahmad Maslan mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan iaitu gagal mengisytiharkan RM2 juta diterima daripada Datuk Seri Najib Tun Razak kepada LHDN dan beri pernyataan palsu kepada SPRM. Kementerian Alam Sekitar dan Air Bercadang mewujudkan empangan kecil di kawasan berbukit bagi mengelakkan insiden kepala air di Gunung Jerai berulang. Konsep seumpama itu banyak digunapakai di Jepun, malah beberapa negara Thailand dan Indonesia turut melaksanakan langkah serupa. Kelantan memerlukan kira-kira 900,000 dos vaksin bulan depan bagi memastikan sasaran imuniti kelompok dicapai pada Oktober. Perkara itu dimaklumkan pengerusi jawatankuasa Kerajaan Tempatan, Perumahan dan Kesihatan Negeri Dr. Izzani Hussein. Laporan penuh di Awani 7.45 malam ini dan esroawani.com.